Isu jalan sempit yang dibangkitkan oleh 817 penghuni di Taman Dahlia Matang bakal diselesaikan segera oleh Kerajaan Sarawak. Timbalan Premier Sarawak, Dato' Sri Profesor Dr. Sim Kuhian berkata, sebuah jalan sementara bakal dibina di jalan masuk perumahan kos rendah Taman Dahlia bagi memudahkan akses penghuni di situ. Menurut beliau, ia susulan jalan utama yang digunakan agak sempit dan hanya satu laluan di flat tersebut dapat digunakan, sekaligus menyukarkan penduduk serta menyukarkan akses bagi kemudahan ambulans dan bomba untuk melalui jalan utama. How we can find a solution? Because 817 units, and it's just a single road which is too small, and for security in case of fires, in terms of ambulance and all those things, access to these 817 units. So we discussed, YB and HDC and me, and as well as Ketua Masyarakat, we asked the contractors of these temporary roads not to cross it off first, but meanwhile we are going to do because the land belongs HDC, we are going to do a temporary road along this boundary here. So and then at the same time we will apply to SBF for it to be a formal road. We don't want to be like in the past, right? Always temporary road, and later on the developer come and say tutup. Then so we are not going to help the people in the future. We want to help it once and for all. Beliau berkata demikian dalam sidang media selepas lawatan kerjanya ke flat Taman Dahlia Matang pada Selasa. Menteri Kesihatan Awam, Perumahan dan Kerajaan Tempatan Sarawak itu menambah jalan dua hala berserta laluan pejalan kaki sementara sepanjang 210 meter yang akan dibina tersebut dapat meleraikan isu kesesakan terutamanya pada waktu kemuncak. Sementara itu, Ketua Setiausaha Politik kepada Premier Sarawak merangkap Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Tupong, Fazruddin Abdul Rahman berkata, isu tempat letak kenderaan awam di kawasan itu juga kini dalam perhatian. Yang pertama, access road di hadapan akan mungkin akannya belum diturap tapi akan ditembok dengan batu dulu. Sementara, asalkan dapat digunakan oleh kenderaan keluar dan masuk. Kedua, we are going to make a walkway for sidak pejalan kaki, especially the student bila nak turun sekolah, ada walkway yang akan dipolah di depan nun. So that would be the temporary approach. So once we have the SBA approved, then that temporary approach or solution will be a permanent one, as the jalan would be a legal jalan seperti yang telah dimentioned oleh Profesor Sim. And besides that, macam overtaking lane di belakang dan juga tempat letak kereta. So insyaAllah ketiga-tiga tindakan tersebut akan kita cuba ambil dalam masa yang terdekat itulah.